Nazri, kau tak balik ke? Maaf ayah, saya tak boleh balik lah. Ayah tahun ni banyak kerja kat sini. Mak kau masak kesukaan kau ni. Rendang semua ada. Habis tu nak buat macam mana ayah? Saya banyak kerja kat sini, tak boleh nak tinggal. Kenapa tunggu saya? Makanlah dulu. Kita orang tunggu kau daripada pagi tadi. Ayah, kan saya dah cakap saya banyak kerja. Dah lah, nanti saya keluar balik. Tapi Nazri, thank you.